Hai seller, selamat datang ke Big Seller. Dalam video ini, kita akan hurai apa itu stok SKU dan merchant SKU dan kenapa ia penting dalam smoothkan operasi warehouse. So, jom kita tengok. Sebelum itu, SKU bermaksud stock keeping unit. Kita mulakan dengan merchant SKU. Merchant SKU dalam Big Seller, basically dia macam master SKU atau ibu kepada store SKU. Manakala, store SKU ialah SKU yang kita isi bila publish produk dalam seller center. Untuk lagi mudah faham, anda boleh imaginekan store SKU ni ialah anak kepada merchant SKU. Okey, jom kita tengok contoh. Contohnya, kita ada jual baju berwarna biru. Katakanlah untuk setiap platform, nama store SKU adalah sama. Shirt 001. Sekarang, di dalam Big Seller system, kita boleh create merchant SKU, iaitu ibu kepada semua store SKU. Untuk memastikan merchant SKU dan store SKU link dan connect bersama, anda perlu mapkan merchant SKU ke warehouse dan juga map dengan store SKU di semua platform. Langkah seterusnya, untuk synchronize semua stock quantity antara setiap platform, anda perlu setkan push rule. Apa itu push rule? Apabila ada stock quantity yang berubah, sistem akan push atau tolak stock quantity secara automatik pada semua kedai mengikut setting push rule dan sinkroniskan stock inventory. Tetapi, apakah action yang akan trigger push inventory? Ini ialah senarai yang akan trigger sistem inventory. Kalau anda tidak set up semua langkah, maka sistem tidak akan trigger dan stock tidak akan ditolak antara semua platform. Baik, setelah semua langkah telah dibuat, termasuklah buat mapping relationship dan setting push rule. Sekarang, kita pergi ke senario pertama. Kita ada stok 100 helai t-shirt dalam warehouse dan di Shopee, anda telah menerima order baru iaitu sebanyak 23 helai t-shirt. Sekarang, di Shopee, bakinya ialah 77 helai. Pada saat ini, sistem Big Seller akan trigger perubahan stok dan sekarang, sistem akan push atau tolak inventory kembali ke warehouse dan menolak stok 100 helai tolak 23 helai. Kini, baki stok di warehouse ialah 77 helai t-shirt dan dari warehouse pula, sistem akan push dan menolak baki stok quantity kepada merchant SKU dan kemudian kepada store SKU yang telah kita mappingkan untuk mencapai stok level yang sama pada setiap platform. Senario kedua, jika anda ingin menambah stok quantity dan nak sinkroniskan stok ke semua platform, sekarang kita ada 50 helai t-shirt dalam warehouse dan anda beli stok baru dengan kuantiti 200 helai t-shirt. Di dalam Big Seller, anda perlu menggunakan fungsi manual stock in untuk meningkatkan dan menaikkan stok inventory. Selepas anda manual stock in 200 helai t-shirt di dalam warehouse, sistem akan trigger push rule dan sistem akan push stock quantity sebanyak 200 helai t-shirt di dalam warehouse kepada store SKU yang telah kita map dan menjadikan setiap platform ada quantity yang sama iaitu 250 helai t-shirt. Senang je kan? Itu saja untuk apa itu store SKU dan merchant SKU dan juga konsepnya. Akhir sekali, Big Seller juga menyediakan training dan demo secara percuma kepada semua user dan seller. Anda boleh request free training di sini dan mengisi maklumat anda dan juga perkara yang anda ingin tahu tentang sistem Big Seller dan customer service kami akan menghubungi anda secepat mungkin. Sila maklumkan di ruangan komen jika ada bahagian yang kurang jelas. Terima kasih kerana menonton. Sila like dan subscribe. Terus bersama kami untuk lebih banyak update dan feature terbaru dalam Big Seller. Jumpa lagi.